Ripple. Jangkrik ini sih barang kayak. Bro, tenang bro. Bro, tenang sana bro. Eh, bro. Tenang isi. Nanti saya. Tunggu sana bro. Tenang. Siapa mati ni nak buat? Siapa nak buat? Nanti kawan buka ni siapa pun? Nanti Allah pun kawan buka ni nak buat? Siapa wujud kasut ini nak buat? Udah apa sih kalau ni? Ada ke Dewi? Ustadz Melayu kayaknya nak kandang gak betul turun aja cok ke dia tuh bocok.